Assalamualaikum. Kali ini aku nak tunjukkan notion tempit 22 dan 7, 22. Macam biasa pagi, kita dah nampak Emma tu tertip. Jadi kita standby je. Tu hijau, kita balun, dia langgar SNR yang kau buat, high body M15 malam. Jadi ini tu hijau, kau orang masuk 0.310. Lepas tu kau tengok Emma tu tertip kan, kau orang hold je, tak payah takut. Tengok MR50 makin jauh daripada MR200, memang lagi sedap. MR50 naik perlahan-lahan ke atas, tak ada patah pun, tak payah urit. Nanti petang kita cabut. Motion ni lama tak digoreng, ini memang sedap. Tengok MR50 tu perlahan-lahan naik ke atas, tak payah uri. Walaupun kau nampak ada doji tu kan, tak payahlah uri. Sebab MR50 dengan MR200 tu jauh sangat. Hold je. Nanti ada isu hijau tinggi, jadi hijau cair, kita cabut lah. Berhati je. Okay, standby. Kita keluar 0.350, isu hijau cair. Jadi korang untung 1200 notion hari ni. Agak faham. Assalamualaikum.